السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يذلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. واشهد أن محمدًا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم فَصلّ وسلم وبارك على هذا النبي الكريم نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم القيامة أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز من اتقى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فقال تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismail, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Puji dan syukur marilah senantiasa kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa menganugerahkan rahmat karunia-Nya kepada kita semua, terutama nikmat iman dan Islam nikmat sehat dan kesempatan sehingga pada siang hari ini kita dapat memenuhi panggilan Allah Ta'ala melaksanakan salat Jumat berjamaah mudah-mudahan langkah kita di dalam kebaikan menjadi asbabul maghfirah sebab ampunan dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjadi asbab rafa'id darajat diangkatnya derajat kita dan mudah-mudahan menjadi saksi yang terbaik di hadapan Allah Subhanahu Wa Ta'ala salawat dan salam kita sampaikan kepada uswah hasanah kita teladan kita yang mulia baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan salawat dan salam kita untuk beliau. Kelak pada yaumul akhir kita mendapatkan syafaat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Melalui mimbar khutbah ini khatib berpesan untuk diri pribadi dan juga untuk kita semua. Marilah senantiasa kita meningkatkan keimanan kita, ketakwaan kita kepada Allah taala dengan senantiasa menjalankan perintahnya, menjalankan sunnah Rasulnya, sehingga kita hidup dalam keadaan berislam, dan mudah-mudahan wafat dalam keadaan husnul khatimah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Pada kesempatan khutbah hari ini, tema khutbah kita adalah, pesan-pesan yang terbaik setelah Ramadhan. Allah ta'ala memberikan rahmatnya kepada kita semua. Diberikan kita kemudahan untuk menjalankan kebaikan-kebaikan di bulan Ramadhan dan kita sudah selesai menuntaskan ibadah di bulan Ramadhan, tentu menjadi kewajiban kita bersama adalah bagaimana kita menjaga nilai-nilai kebaikan selama di bulan Ramadhan untuk 11 bulan yang mendatang. Dan inilah yang menjadi konsentrasi dari orang-orang yang terbaik, dari generasi yang terbaik dari umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan Imam Ibn Rajab Al-Hambali pernah mengatakan, Man amila ta'atan min ta'at fa alamatu qabuliha ay yasilaha bi ta'atin ukhra. Barang siapa yang sudah melakukan satu kebaikan dari ketaatan-ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, salah satu tanda daripada diterimanya kebaikan itu adalah ia menyambung dengan kebaikan berikutnya. Oleh karenanya di bulan Syawal ini menjadi bulan yang diartikan dalam bahasa Arab dengan peningkatan, Peningkatan keimanan kita kepada Allah Ta'ala Peningkatan ketakwaan kita kepada Allah Dan peningkatan kepedulian kita kepada sesama saudara kita kaum muslimin Ma'asyiral muslimin rahimakumullah Setidaknya ada tiga hal yang harus menjadi perhatian kita bersama pasca Ramadan Yang pertama adalah Setiap kita hendaklah memohon kepada Allah Ta'ala Agar diterima amal kebaikan di bulan Ramadan menjadi amal yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala seperti yang digambarkan oleh Allah taala dalam Al-Qur'an surat Al-Baqarah ayat 127 A'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim wa id yarfa'u ibrahimul qawa'ida minal baiti wa isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim dan ingatlah ketika Ibrahim alaihissalam meninggikan bangunan Kaabah bersama Ismail alaihi salam. Lalu keduanya bermohon kepada Allah Taala, Rabbana taqabbal minna inna ka antas samiul alim. Ya Allah ya Rabb kami, terimalah segala amal kebaikan kami. Engkau ya Maha mendengar dan Maha mengetahui. Doa yang mulia ini diabadikan oleh Allah Taala dalam Al Quran. Doa Nabi Ibrahim AS dan Nabi Ismail alaihi salam Setelah selesai beliau membangun Kaabah Baitullah, maka beliau berharap dan berdoa kepada Allah Taala agar apa yang beliau lakukan mendapatkan ridha dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang kemudian menjadi semangat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Setelah beliau dan para sahabat melakukan kebaikan, senantiasa memohon agar diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika Nabi Allah Sulaiman alaihi salam telah selesai membangun Baitul Maqdis atau Masjidil Aqsa, maka pun juga beliau berdoa dengan kalimat yang mulia tadi, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah selesai beliau membangun Masjid An-Nabawi, beliau juga bermohon kepada Allah taala dengan permohonan yang terbaik tadi seperti Nabi Ibrahim alaihisalam, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La tusaddur rahal illa ila thalathi masajid." Janganlah mengusahakan perjalanan kecuali kepada tiga masjid. Yaitu yang pertama Masjidil Hada, masjidku sabda Nabi sallallahu itu Masjid Nabawi, wa Masjidil Haram dan Masjidil Haram, wa Masjidil Aqsa dan Masjidil Aqsa yang ada di Palestina. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kemudian yang kedua adalah Bagaimana kita istiqamah menjaga kebaikan-kebaikan kita di bulan Ramadhan untuk kita laksanakan pada sebelas bulan yang akan datang. Di bulan Ramadhan kita diterbiah oleh Allah Subhanahu Wa Taala menjaga ibadah salat kita, menjaga qiyam Ramadhan kita atau salat malam kita, menjaga sadaqah kita, menjaga tilawah Al-Quran kita. Ini adalah suatu kesuksesan yang Allah Ta'ala berikan kepada kita semua. Tinggal bagaimana kita menjaga kebaikan-kebaikan ini akan menjadi sebuah habit dalam kehidupan kita. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kita semua. Khairul a'mal wa ahabbu ila Allah adwamuha wa in qalla. Sebaik-baik amal yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah amal yang kontinu walaupun sedikit. Bahkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah memberikan sebuah nasihat kepada sahabat yang bernama Abdullah bin Amr bin As yang beliau luar biasa menjaga salat malamnya, menjaga puasa sunnahnya, menjaga tilawah Al-Qur'annya. Baginda Nabi saya bersabda, "Ya Abdullah, la takun misla fulanin kana yaqumu min al-laili thumma taraka qiyam al-lail." Wahai Abdullah, janganlah engkau menjadi seperti si fulan. Dulu ia terbiasa melaksanakan salat malam, salat tahajud, lalu ia meninggalkan kebiasaan baiknya. Karena sesungguhnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengharapkan kita semua untuk senantiasa menjaga kebaikan kita, menjaga amal saleh kita sehingga Allah taala meridai di kehidupan kita dan kita diwafatkan dalam kondisi yang husnul khatimah. Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala pernah mengatakan, "Al-insan yamutu ala ma asha alaihi." Sesungguhnya manusia diwafatkan oleh Allah tergantung daripada kebiasaan semasa hidupnya. Ketika kita membiasakan kebaikan dan terus menjaga kebaikan tersebut dan kita bermujahadah dalam kebaikan ini, maka Allah Ta'ala akan mewafatkan kita dalam kondisi yang terbaik yang Allah Ta'ala ridhoi. Itulah yang kemudian Allah Ta'ala seru dalam Al-Quran. Ya ayatuhan <tutup> nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadukhuli jannatih. Dan termasuk daripada menyambung sebuah kebaikan setelah Ramadan adalah bagaimana kepedulian kita semua kepada saudara kita kaum muslimin di Palestina. Sesungguhnya sesuatu yang menjadi konsep di dalam Islam yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebuah hadis sahih di mana Rasulullah SAW bersabda la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi tidak beriman salah seorang di antara kalian dengan keimanan yang sebenar-benarnya sehingga ia mencintai saudaranya sebagaimana ia mencintai dirinya sendiri. Sebuah realita yang kita hadapi saat sekarang ini yaitu bagaimana saudara-saudara kita di Palestina mendapatkan perlakuan yang sangat tidak manusiawi dari zionisme Yahudi. Maka ini menggugah keimanan kita, menggugah rasa kita sebagai kemanusiaan, memiliki kepedulian kepada saudara kita kaum muslimin. Bahkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah memberikan sebuah perumpamaan tentang orang-orang beriman yang diikat dengan kalimat yang sama, kalimat Tauhid, la ilaha illallah, Beliau bersabda, mathalul mu'minin fi tawaddihim, wa tara'humihim, wa ta'atu fihim, kamathalil jasadil wahid, idha sytakamihu udun, tada'alahu sairul jasadibis sahari wal humma. Perumpamaan orang-orang yang beriman, satu dengan yang lainnya, dalam masalah saling mencintai, saling menyayangi seperti satu anggota tubuh. Apabila satu ada yang terasa terluka, maka yang lain pun juga bisa merasakannya. Ialah sebuah perumpamaan yang digambarkan oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga nilai-nilai kebaikan ini atau nilai ukhuwah ini berada pada posisi yang kedua setelah beliau membangun masjid Kuba ketika beliau hijrah ke kota Madinah. Beliau mempersaudarakan antara al-muhajirin al-ansar diikat dengan keimanan kepada Allah dengan kalimat yang sama itu kalimat tauhid la ilaha illallah oleh karenanya apa yang bisa kita lakukan untuk saudara kita kaum muslimin baik berupa doa-doa kita baik berupa harta yang kita miliki semua akan menjadi catatan amal yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala bahkan Allah Subhanahu wa taala memberikan motivasi dalam ayatnya wala yunfiquna nafaqatan saghiratan wala kabiratan wala yaqtauna wadiyan illa kutiba lahum tidaklah mereka menginfakkan sebagian kecil dari harta mereka sebagian besar dari harta mereka dan mereka melewati sebuah lembah kecuali Allah taala akan memberikan balasan yang terbaik atas apa yang mereka telah berikan Allah taala tidak pernah menyenyakan perjuangan kita Allah taala tidak pernah menyenyakan kebaikan kita famay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah Barang siapa yang melakukan kebaikan walaupun seberat zarrah, pasti dia akan melihat balasan yang terbaik di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kemudian yang perlu kita perhatikan yang ketiga pasca Ramadan adalah sebuah anjuran dari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk melaksanakan puasa sunnah enam hari di bulan Syawal. Sebagaimana yang telah disabdakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, "Man shama Ramadhana wa atba'hu sittan min syawwal kana ka syami dahr. Barang siapa yang berpuasa Ramadan lalu ia menambah dengan berpuasa 6 hari di bulan Syawal maka setara dengan ia berpuasa selama 1 tahun. Allah Subhanahu wa taala memberikan balasan yang luar biasa dari ibadah puasa yang kita jalankan. Satu kebaikan Allah taala membalasnya sebagai 10 kebaikan atau 10 kali lipat. Sehingga apabila kita berpuasa Ramadan dan kita menambahnya dengan berpuasa di bulan syawal enam hari maka Allah Ta'ala memberikan kebaikan setara dengan berpuasa selama satu tahun dan para ulama salaf mengatakan di antara hikmah daripada puasa syawal adalah supaya menjadi penyempurna ibadah Ramadan yang kita tunaikan mungkin ada kekurangan pada bulan Ramadan kita ada kekurangan pada ibadah puasa Ramadan kita maka yang bisa menyempurnakannya adalah puasa sunnah di bulan syawal sebagaimana halnya Ketika kita menjalankan salat yang sunnah, qabliyah dan ba'diyah, menyempurnakan daripada salat fardu yang kita tunaikan. Itulah yang menjadi hikmah dari setiap amalan sunnah yang kita lakukan agar Allah Ta'ala menyempurnakan ibadah-ibadah fardu yang kita telah laksanakan. Semoga Allah Ta'ala menerima amal ibadah kita, menerima ketaatan kita, dan sedikit dan besarnya perjuangan kita, Allah Ta'ala akan memberikan kebaikan دلالة المنبالة اسماء النبي بيك بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا فأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين أرسل رسوله بالهدى ودين الحق لزهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. فيا عباد الله أوصيكم نفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز من اتقى وصلوا وسلموا على نبيكم الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ورضى الله عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع أصحاب رسول الله وأنا ما برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين. والمسلمين اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم ارزقنا توبة نصوحا قبل الموت اللهم اللهم ارزقنا توبة نصوحا قبل الموت اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم اجعل بلدنا هذا اندونيسيا بلدا امنا مطمئنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال الاكرام ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أكيم الصلاة